Ini pernah berlaku di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau di kurun yang pertama, tentang berlakunya perhubungan antara orang yang berada di alam barzakh dengan orang yang berada di alam dunia. Tapi jangan pula kita lepas tu nak mendakwa aku jumpa dengan si fulan dalam alam barzakh. Ini adalah keistimewaan yang Allah berikan kepada sebahagian orang, bukan semua orang boleh mendapatkannya. Khususnya perjumpaan itu adalah mudah untuk terjadi bila mana berada di alam tidur. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah Subhanahu wa taala akan mematikan nyawa bila mana tiba ajalnya ketika tidur, dan juga bila mana tidak tiba ajalnya maka akan dibangkitkan orang yang tidur tadi. Yakni orang yang berada di alam tidur itu hampir dengan alam barzakh, sehingga boleh berhampiran dan rapat berjumpa dengan mereka berada di alam barzakh dan ianya adalah mempunyai hakikat dan realiti. Dan ini berlaku di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, dan juga di zaman di kurun yang pertama daripada beberapa orang sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka seorang bernama Sa'ab ibn Juthamah dan juga Auf ibn Malik. Mereka adalah kawan baik, kawan rapat ketika berada di dunia. Mereka mengatakan satu dengan yang lain, siapa dulu yang pergi nak tengok keadaannya di alam barzakh sana macam mana, bagi tahu kepada kami. Subhanallah, nak tahu keadaan di alam barzakh, bukan nak tahu entah di negeri mana telefon macam mana keadaan awak. Nak tahu di alam barzakh dia punya keadaan macam mana, iman apa yang diajar oleh Nabi sehingga nak tahu keadaan temannya itu ketika berada di alam barzakh. Merisaukan keadaan temannya ketika berada di alam barzakh. Nak tahu, nak memuaskan, meyakinkan dirinya gembira dengan keadaan yang baik yang dialami oleh temannya di alam barzakh. Ambil berat pasal teman. Yang kita di zaman sekarang adalah anak tidak mengambil berat akan orang tuanya kalaupun sudah meninggal dunia. Yang tidak membacakan Al-Fatihah ataupun menghantarkan amalan-amalan yang dibenarkan di dalam syarak sebagai tanda ikatan antara anak dengan orang tua. Ini antara teman yang tak ada terkait darah ataupun kekerabatan, teman saja ambil berat. Maka katanya Al-Imam Ibnu Katsir juga meriwayatkan perkara ini dalam kitab Al-Bidayah. Diceritakan bahwasanya Sa'ab meninggal terlebih dahulu. Kemudian Auf ibn Malik datang ke rumah. Satu hari Auf ibn Malik, kawan rapatnya ini, bermimpi melihat kepada Sa'ab. Ditanya, bagaimana keadaanmu wahai Sa'ab? Subhanallah, berjumpa juga akhirnya. Yang dicari, yang dicakapkan ketika masih sama-sama hidup, nak tengok keadaan temannya ketika berada dalam barzakh macam mana, akhirnya terjadi. Auf bin Malik ketika tidur bermimpi berjumpa dengan Sa'ab. Ditanya, bagaimana keadaanmu? Diberitahu kalau Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dan juga memaafkan serta memberi ganjaran kepada aku. Lalu nampak ada kesan pada leher Sa'ab, sehingga Auf bertanya, apa itu tanda? Gali katakan bahwasanya aku ada hutang kepada seorang Yahudi 10 dinar ataupun dirham. Aku dah sediakan itu duit untuk kubayarkan, akan tetapi belum tiba sempat aku nak bayar, ajal telah datang. Mohon engkau datang ke rumah aku. Datanglah ke tempat, dibagi tahu di mana dia letak itu duit, yang ahli keluarganya tak tahu. Ambillah duit itu dan bayarkan kepada orang Yahudi itu. Dan di tengah-tengah keluarga aku beberapa hari yang lalu ada kucing yang mati di rumah. Dan juga anak perempuan aku tak lama akan meninggal dunia. Maka Auf datang, disambut oleh anak-anaknya dengan mengatakan, kemana saja kamu selama ini setelah kewafatan orang tua tidak kunjung datang? Maka diberitahukan
keadaan yang menghalang dia untuk datang, yang pada akhirnya ditanya beberapa perkara, apa yang berlaku sebelum ini? Tidak ada apa-apa yang berlaku kecuali beberapa hari yang lalu, 2 hari yang lalu kucing mati. Satu berita benar. Yang kedua, mana anak perempuan saudara aku? Didapati dia sedang bermain, dihampiri, lalu dipegang tubuhnya. Dia dapati keadaan tubuhnya adalah panas. Maka dia berpesan kepada ahli keluarganya, jagalah dan rawatlah budak ini. Tapi tak diberitahulah apa yang dia tengok. Dan yang ketiga adalah dia datang ke satu tempat yang diberitahukan oleh Sa'ab, kalau dia simpan duit di situ, datang ke tempat itu, didapati duit itu seperti mana disampaikan. Lalu datang ke tempat Yahudi itu, ditanya, bagaimana kamu berhubungan dengan Sa'ab? Dikatakan dia orang yang baik, hanya ada hutang kepada aku, dia tak bayar. Berapa? 10 dinar atau dirham, bagikan duitnya. Terkadang message disampaikan melalui orang yang meninggal dunia, dan ini adalah berlaku kepada sahabat Nabi Muhammad SAW. Dan berlaku di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Thabit ibn Qais ibn Syammas, salah seorang sahabat Nabi yang ikut dalam peperangan Al-Yamamah bersama dengan kaum muslimin, lalu syahid dalam peperangan itu. Lalu dia syahidnya dalam keadaan memakai baju besi. Maka salah seorang daripada kaum muslimin yang melihat Thabit ibn Qais, melihat baju besinya tertarik, maka diambil baju besi itu, lalu disimpan untuk dimiliki. Tak lama beberapa hari daripada itu, salah seorang daripada mereka tentera yang ikut bersama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bermimpi berjumpa dengan Thabit ibn Qais, memberitahukan kepadanya, aku ketika syahid memakai baju besi, dan baju besi itu diambil oleh si fulan, dibagi tahu diletakkan di mana, ditutup dengan kain. Bukankah ini adalah tasarrufil arwah? yakni ruh yang berada di alam barzakh, dia mengetahui perkara-perkara yang boleh dikesan olehnya. Maka dia beritahukan, Thabit mengatakan kepada orang yang bermimpi, bagi tahu kepada Khalid ibn Walid, karena ketika itu diketuai panglima perangnya adalah Khalid ibn Walid, dan angkatlah benda ini kepada khalifah, dan bagi tahu kepada khalifah, aku ada hutang kepada si fulan. Dibagi tahu kepada Khalid ibn Walid, didatangi tempat orang yang diberitahukan oleh Zaid bin Qais, dijumpai itu baju besi sebagaimana diperkatakan oleh Zaid ibn Qais. Penghujung daripada mimpi itu, Zaid ibn Qais berkata kepada yang mimpi, kamu jangan anggap ini hanya mimpi saja, supaya melihat bahwasanya perkara ini adalah real, dan diyakinkan supaya tidak, kalau dianggap mimpi saja dia tak akan cakap, mungkin mimpi saja, kan, supaya diambil tindakan. Dilaporkan kepada Khalid ibn Walid, dijumpai itu barang, diberitahukan kepada khalifah, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dan apa yang dilakukan ditunaikan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ini perkara yang berlaku kepada mereka berada di alam barzakh. Mereka berada dalam satu kehidupan yang sesuai dengan alam mereka berada di alam barzakh. Oleh karena demikian, Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang mereka para syuhada, wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya. Jangan kamu kata orang yang mati syahid itu adalah mati, tapi hidup. Hakikat kehidupan yang dimaksudkan adalah hakikat kehidupan di alam barzakh.